Suspek kes tembak di lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur Terminal 1 yang ditahan di Kota Baru Kelantan ditahan reman selama 7 hari bermula hari ini. Terdahulu, suspek berusia 38 tahun itu dibawa ke Mahkamah Majistret Kota Baru pada jam 8.30 pagi. Perintah reman itu dikeluarkan Majistret Rais Imran Hamid bagi membantu siasatan polis mengikut Seksyen 8 Akta Senjata Api 1971. Semalam, Ketua Polis Negara Razaluddin Hussein mengesahkan suspek yang terbabit dalam kejadian tembakan itu ditahan kira-kira 3 petang di satu lokasi di Kota Baru. Dalam kejadian di Balai Ketibaan KLIA kira-kira 1.30 pagi Isnin lalu, seorang pengawal peribadi parah selepas terkena satu daripada dua das tembakan dilepaskan suspek. Siasatan lanjut polis mendapati suspek sebenarnya mahu melepaskan tembakan ke arah isterinya yang dipercayai sedang menunggu kepulangan jemaah umrah. Pengawal peribadi berkenaan sedang dirawat di sebuah hospital dan dilaporkan berada dalam keadaan stabil.